Hai, nama saya Lali Halo, Wenyao. Saya ialah ahli rumah sukan Temenggong. Saya dari kelas 5 Pharmacist. Kelebihan saya ialah saya akan membuat sesuatu sehingga mencapai target saya. Pengalaman menarik yang saya dapat sepanjang 4 tahun ini di rumah Temenggong ialah aktiviti kawan kecil semasa hari sukan. Kita telah berlatih beberapa minggu berturut-turut. Walaupun lebih, kita berasa gembira selepas hari sukan tersebut. Selain itu, kita akan mewakili rumah sukan Temenggong untuk menyertai aktiviti merendah biasa. Seterusnya, kita harus tambah nyata sukan dengan melibatkan diri dalam acara sukan seperti lalasan saya terpilih sebagai aktiviti yang penting. Saya akan mengatur masa dengan baik supaya lama semua tidak akan berasa membajir masa semasa hari ini. Dan saya juga akan menjalankan pelbagai jenis aktiviti yang menarik supaya awak tidak akan berasa bosan sepanjang masa tersebut. Seterusnya, saya juga akan mendengar segala pandangan dari semua orang dengan menghormati pandangan tersebut supaya awak semua tidak akan merasa diabaikan. Pencapaian yang saya dapat di rumah Temenggong ialah semasa saya menyertai aktiviti kawal kaki sebagai pasukan. Pasukan tersebut telah mendapat tempat pertama dalam pertandingan kawal kaki tersebut. Sumbangan yang saya beri kepada rumah sukan Temenggong ialah saya telah melibatkan diri dalam semua aktiviti yang dijalankan oleh jemaah. Dekatnya sahaja video ini.